بسم الله الرحمن الرحيم Yang sedang menonton di rumah Ataupun di mana juga anda berada Terima kasih kerana bersama kami Dalam uh, secara langsung NJU Live Yang mana kita akan berkongsi Soalan-soalan uh, agama Daripada para penonton Dan juga para pendengar untuk si Clubhouse pun ada Dan uh, saudara Podcast ini bukan khas untuk anda Oleh Madrasah Percuma Nur Insan Ayuh sama-sama kita menyokong Dalam kempen sebulan Ramadan ini Kami ingin uh, mengundang anda Untuk uh, berusaha menyokong Dalam usaha murni Nur Insan Dalam mengajar Anak-anak didik uh, kita Dalam Uh, pengajian agama ayuh sama-sama menerusi nju.sg garis miring donate semoga Allah surat alam berkati anda dalam bulan Ramadan yang penuh mulia dan barakah ide. bersama kami di sini sudah tentunya ramai eh? kita ada 5 uh, orang uh, saya Din Rahim Rizal Ismail dan juga Raja Razieh saya rasa Khabar. semua dah kenal Alhamdulillah dan nah, juga ha? yang baru saja menonton kami dari Malaysia contohnya kita bersama Ustazah uh, Kalthum yeah. dan juga Ustaz uh, Muhammad Nuzan juga bersama kami Ia akan menjawab soalan-soalan anda sebentar saja dan nanti and now it's on to the show let's we'll see jangan segan dan malu marilah mendengar NJU ajak kawan-kawanmu menjadi pendengar berilmu jangan segan dan malu marilah mendengar Assalamualaikum semua apa khabar? Kami nak ucapkan ribuan terima kasih atas um, perbelanjaan anda semua mm -hmm. uh, menerusi kurma ajwa kami uh, yang mana telah pun mencecah lebih daripada 4000 kotak penjualan dan kita ada masih ada lagi baki 800 kotak. Kita mm. dah tak nak stock up lagi dah. Uh, jadi kalau boleh habiskan stok ini yang mm. ada, begitu juga dengan sabun nazif dan juga sabun taif yang ada dalam stok kami. Um, kami nak habiskan stok-stok sebanding dengan Ramadan ini kalau boleh dalam minggu yang pertama um, saya rasa yang dah pun selesai uh, menjamah ataupun makan ajwa boleh saja beli top upnya betul hmm. uh, kerana um, antara feedback yang kami terima adalah ini adalah antara kurma yang paling sedap mereka makan yeah. sebab ini kurma premium Uh, kurma ni dia rasa kenyal Dia tak stick together Dan bila anda gigit Dia ada that texture Dia tak muak bila makan hmm. Dan senang untuk dihadam Dia boleh makan lebih daripada satu In fact kalau you makan tiga You tak rasa muak langsung Betul And uh, kalau kita cakap makan tujuh sehari Dapat uh, protect against sihir dan supawanya hmm. Ini adalah antara kurma yang senang Untuk kita telan tujuh biji sehari yeah. uh, You can try that if ada kurma Saya dah cuba Susah Actually aku try yeah. dulu, Terus terang uh, Setiap sahur saya makan tujuh Saya tak nak buka pun aku makan tujuh Oh, 14 ya? Eh? Seriously bro. Mula-mula and, and, <laughs> saya memang tak berapa minat kurma lah. Hmm. Tapi tahun ni saya mempunyai azam untuk makan kurma. Sebab tu aku rasa badan aku kebal. Uh, tak boleh dihasut syaitan. <laughs> no. <laughs> no agak ya, ah, ah, No, ah, No lah. No. Ah, no. Zaza, no. Ha. no. No. Kenapa no Zaza? No tu kenapa ni? Mm. Kenapa tu No. No tu kebal lah. Oh kebal lah. Kebal so, dapat so, pakciknya skill. Ois. Oh, ha <laughs> <laughs> jadi memang terus terang saya suka apabila saya nak sahur, saya minum teh O panas dengan kurma 7. Cukup itu je. Alhamdulillah ustaz. Alhamdulillah. Dan apabila Atuk saya kebal, saya, nak, eh. saya nak buka pula tu, saya minum teh O panas juga pasal air panas pasal perut tengah kosong. Hmm. Jangan terus minum air sejuk. Oh. Nanti perut sebu. <laughs> minum air panas dulu. Aduh. <laughs> Teo panas minum hmm. Makan kurma tujuh hmm. Baru rembat nasi dagang Oh rembat ha, <laughs> Macam tu Ingat lepas dah buka je Datang sini Tak eh. kuat lagi Makan tujuh je Tadi kuat sampai sekarang Alhamdulillah ya. soal, Pasal kita keikhlasan Berpuasa okay. kita ni Iikhlasan. Yang paling penting oh. Solat pun nak kena lebih oh, hmm. ya. Lepas ni kita nak pergi Solat terawih ni Dekat rumah hmm. Kau yeah, belum ya. pergi solat? Hmm? Belum solat tak sempat ni Nak kerja live ni <laughs> tak, nak terawih tapi kena <smart> kejar live ni <t spark> tapi dah makan apa-bapa dulang tadi belum saya belum lagi belum, khif, belum. belum. Saya baru makan tuju. Tujuh korma Air panas sekejap Saya kejar sini Sebab sini glamour <laughs> <laughs> Sini kan Keluar. Majlis ilmu Yelah yeah. ya. Ingat yeah. tadi dah Binting daripada Syaitan hmm. Malah melah lah General yeah. pun tak boleh ya. InsyaAllah <laughs> ha? ha? Ah. Setan general Setan general <laughs> yeah. Memang ketua-ketua dia Memang dah digari hmm. Tinggal ah. anak-anak je Jin macam mana Ustaz? Jin digari juga <laughs> <laughs> Jin, oh, ni, nah, ini, level level tau, ini mendalam tau ni Hijau eh? Warna hijau <laughs> Warna Ada saya lagi. pun uh, tak apa, Aku tak apa Cuma <laughs> dia yeah, Because it's very This question eh Banyak orang tanya tau Kadang-kadang aku dapat DM Dia cakap setan-setan yang kena gari Dia yeah. general dari captain ke Dia punya vice president pun dah digari Habis oh, Kira sama uh, level lah Sama level Ada tanya sama. aku Habis bro Kira jin-jin ni kira mana Jin kategori syaitan ke Jin pun kena gari ke tak Terlalu aku cakap tak ada, bro Kau tak fikir banyak bro Kau just puasa kau fokus je bro Macam <laughs> ah, cakap gitu senang yeah, jin yeah, yeah. Ha, uh, kan bagai, bikin jim bagai Benda gaib Jangan dipikir-pikir banyak-banyak Yes yes Correct correct. Wow, okay baik uh, Teruskan dengan uh, soalan <laughs> Daripada Dari Clubhouse ni Siapa? Mm. Hmm, daripada Kita teruskan dengan uh, Muhammad Norfitri bin Salam. Abdul Assalamualaikum Selakan, uh, Assalamualaikum Norfitri Waalaikumsalam Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Ini biasa baca Quran ni Bapak panggilan ni mana ni? Fitri Cua Cukang Cua Cukang Adakah anda seorang ustaz? Bukan bukan, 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 bukan. ya, bukan, ya bukan, teruskan ya. ya. Pembalan <laughs> dia, dia, dia bukan ustaz. Dia, saya rapper. <laughs> <laughs> silakan soalan silakan silakan anda. Silakan Fitri. Hmm. Okay, sebenarnya saya ada banyak soalan. Hmm, satu je cukup, cukup lah. <laughs> <laughs> silakan dia mahu. Ayolah, lah, ayolah, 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 ayolah. Jadi, Kesian dah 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 start dah pening. Dah. Dah. Baik, ha. pelan-pelan, pelan-pelan eh. Fitri, silakan. Okay. Ya, silakan. Okay, um, pertama, bila kita cakap pasal di bulan puasa, bulan Ramadan, di mana syaitan-syaitan diikat. Eh? Oh, digari ya? Ah, digari, sorry. Digari. Dah update sikit. Ya. Uh, tapi ada tak salah saya dalam uh, Quran tak salah saya cakap uh, syaitan syaitan ini akan terus menghansut anak-anak Adam. Hmm. Uh, jadi dia uh, pendapat saya macam bercanggah. Hmm. Jadi ibu lah dia cakap bulan puasa uh, digari tapi hmm. ada pula uh, dalam Quran cakap Uh, syaitan ini akan menghansut anak Adam hingga ke akhirat tak so, hmm. saya kalau saya hmm. salah, saya salah <laughs> ustaz tolong betulkan hmm. uh, atau ustazah dan macam mana tu macam mana mana, mana, mana satu yang kita harus uh, fikirkan <laughs> uh, dan analise <analysekanlah>. <laughs> kan <Kamu>, betul -betul <laughs> lah betul-betul <jadi. laughs> okay, lah aku macam confused lah okay, sebab okay, okay. Ba -ba -ba -ba. Macam aku selalu dengar macam uh, macam gini eh, uh -huh. aku macam fikir okay, juga betul juga eh mana satu yang betul mana satu yang right. orang cakap gini orang cakap gini jadi mm. okay, aku mm. pun tak tahu macam nak nak, nak nak jawab juga Okay Itulah soalan, so, soalan daripada soalan ya. dari Fitri ya. Terima kasih ya. Fitri, Terima kasih Fitri Assalamualaikum yeah. ya. Assalamualaikum ya. ya. Soalannya hmm. saya ring, uh, Saya uh, ulas sekali lagi uh, Apa tadi? <laughs> Yang syaitan digari Aha. ok je setan gari tapi, tapi dalam, Quran, dalam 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 Quran macam akan menghasut anak-anak Adam syaitan di di yeah. konon-kononnya kurang ditugaskan untuk hmm. tugasnya adalah untuk menghasut sepanjang hayat dia tak ada stop-stop tapi Ramadan kena stop sebab kena gari yeah. Yeah. Macam, mana macam mana ni mana macam mana, mana ni ha. Okay, baik bismillah bila dalam hadis Nabi Nabi sebut bila datang Ramadan futihat abwa bal wa ghuliqat bal nar wa suffidati terbuka pintu-pintu syurga tertutup pintu neraka terbelenggu eh, syaitan maknanya di sini ulama bincangkan sama ada dia literally digari sama ada terbuka pintu syurga tu literally ataupun itu satu gambaran bahawa yeah. Allah nak mencurahkan rahmat yang besar yang banyak sehingga kan hasutan syaitan yang ada pada diri kita tidak mudah ditembusi oleh mm. syaitan tersebut. Mm. Jadi hasutannya tu lemah untuk Uh, seorang yang sedang berpuasa benar-benar menghayati -benar puasanya akan terjerumus dengan hasutannya. Itu satu tafsiran. Yeah. Yeah. Tafsiran kedua yang selalu kita faham adalah yang digari, yang dibelenggu adalah merupakan syaitan-syaitan yang iblis khususnya. Yang memang Allah SWT laknati sumpah uh, antara uh, orang panggil general ataupun yang besar-besarnya. Tetapi bukan bermakna semua kalangan jin kerana jin ini ada yang jauh dari rahmat Allah yang kufur dengan Allah hmm. dinamakan syaitan juga dicipta yeah. daripada api minal nice. jinnati wanasi allazi wasfi sufi sudurinnas hmm. kan semua al khannas ni semua tetapi adakah semuanya digari tidak ada sebahagian yang besar menghormati Ramadan hmm. seperti pengagungan pada Ramadan Allah Subhanahu taala menggari jadi tidak ada percanggahan percanggahan berlaku bila kita cuba memahami ayat tersebut dengan tanpa holistik dan kedua hmm. kalaupun kita rasakan bahawa dalam al-Quran Allah kata tugas syaitan itu adalah untuk menyesatkan manusia tak jadi masalah kalau Ramadan dia break sekejap sebab ya. Allah ha. tak sebut Ramadhan pun mereka jalan terus, tidak. Yeah. Allah kata memang tugasnya adalah meng menghasut dan menyesatkan manusia. Tapi Allah tak sebut dalam Ramadhan, luar Ramadhan, berterusan tugas tersebut. Jadi tiada percanggahan. Mm. Tapi saya Maksud. rasa percanggahan dia macam gini, Ustaz. Mm. Yeah. Dia sebut uh, sudah digari, tapi nampak macam banyak yang masih buat masyarakat. Ha. So, so setan mana yang bekerja ni? Nafsu. Hmm. Boleh saya, uh, saya ternampak video. Saya inginkan pengesahan, hmm. oh. uh, kesahihan. Hey. Hey. Ini ada Ustaz lah letakkan video lah. Dia buat perumpamaan. Dia cakap Istilah bahasa tu Adalah Dibelenggu mm. Bukan digari mm. Dibelenggu bermaksud Contoh kalau saya letak Seekor harimau Saya belenggukan harimau tu I put it on a chain mm -mm. Bermaksud Dari sudut radius Yang dia yeah. boleh jalan tu Masih boleh jalan Menerusi uh, Sejauh mana Yang chain tu Hole yeah. uh, Harimau tu mm -mm. Contohnya 5 meter Sejauh 5 meter lah Dalam bulatan Yang boleh dia pusing mm -mm. Now Kalau kita berdiri luar daripada lingkaran 5 meter tersebut kita tak akan digigit tapi hmm. kalau seandainya kita dekat pun kita dah akan terkena hmm. orang kata tu takut-takut dia macam yeah. orang yeah. kata kejut kan yeah. Aa, yeah. dan buat kita masuk dalam lingkaran 5 meter tu hmm. kita akan kena attack lah yeah. hmm. jadi berikan gambaran seperti itu syaitan dibelenggu dia bukan digari sepenuhnya Betul. dia masih ada ruang untuk menghasut tapi tidak menghasut kita sepenuhnya hmm. tidak orang kata tu Uh, cuba untuk All out lah mm. Tapi maybe dia punya Strength reduce yeah. Lemalah Betul, betul, betul. betul. Itu tafsiran yeah. pertama tadi Tapi mm. dari sudut bahasa mm. Zahir tekankan lagi Maknanya uh, Implikasi Atau kesan Yang dia boleh berikan mm. kepada kita tu berkurangan yeah. Kerana belenggu tersebut Tapi yang Zahir tadi maksudkan Zahir teruskan Maksud yang yeah. Dia bukan bercanggah dengan Quran Tapi bercanggah dengan Amal maksiat uh, Yang orang jadi, masih buat lagi Sebabkan itu ada Ada soalan yang macam ini Timbul Orang mm. jadi bingung yeah. Dan cakap uh, Kalau dah di belenggu ke Ataupun Kalau Zahir cakap macam gitu pun Yeah. Still ada orang boleh question mm -hmm. Kan uh, Ramai ni uh, Maknanya ramai yang di, di Di dalam 5 meter tu I kan? see uh, yeah, asyik yeah, asyik ramai, yeah. ramai tu uh, Macam mm. mana ni Jadi macam Din cakap Nafsu Selama ni kita dah buat Dalam 11 bulan kita dah buat So satu bulan tu Tidak dapat membantu kita kan hmm. Untuk kekal baik Jadi dalam dalam puasa sendiri pun Kadang-kadang ada orang Terkeluaring juga Atau buat yeah. benda-benda Yang tidak sepatutnya So balik kepada diri kita Benda hmm. tersebut tu Ada Selalu saya akan ingatkan Benda-benda raib ni Kita jangan Perbesar-besarkan lah, eh. Sebab kita pun tak tahu Bagaimana Faham. caranya Cuma Sebaik mungkin tu Kita ingatkan satu sama lain buat banyak ibadah, tinggalkan banyak benda-benda yang tidak baik, termasuk kita punya uh, apa apa yang kita lakukan pada hari ini pun mm -hmm. mengingatkan orang balik kepada benda-benda uh, yang baik tinggalkan sed sedaya upaya Untuk benda-benda yang tidak baik eh yeah. uh, jadi uh, lagi pun kita nak ehyaqkan Ramadan kan mm. Ramadan tu satu benda yang uh, tak se uh, tak secara langsung semula jadi kita akan terdorong kepada benda-benda yang baik tau yeah. mm -hmm. itulah kelebihan dia mm -hmm. Kalau kita nak cakap eh ber berkat dia tu baik-baik mm -hmm. orang tak buat kadang-kadang ada orang dia tak solat tak apa tau mm -hmm. Zah, tapi dia puasa Hmm. Pada saya dah cukup bagus tau bagi hmm. saya Permulaan Sudah tu. ada hmm. Sudah oh. ada maknanya uh, Kesedaran Macam mana pun kadang-kadang Tak puasa tak apa Tapi uh, bila nak makan cari yang halal Okay Maknanya sudah ada kesedaran daripada dia uh, Maknanya hidayah tu masih ada sikit lah hmm. Bagi diri dia kan Cuma kita tu cara macam mana kita nak uh, apa Nak gauli dia supaya ya. dia jangan kita pisahkan daripada hmm. agama eh. Saya hmm. nak tanya kemuskilan ni saya uh, dahululah eh masa saya masih lagi muda. Ha? Huh? Uh, sekarang tak muda. sekarang saya dah bapak-bapak sikitlah. Bapak muda. A lah. uh, <laughs> dit lewat 20-an tahun waktu tu saya masih lagi hilang arah. Hmm. Huh? Uh, waktu <laughs> saya, suka berkaraoke. <laughs> saya <laughs> suka berkaraoke. Saya suka berkaraoke eh lagu karaoke biasalah. Ini karaoke family lah. Oh, yeah, of course, karaoke of course family <laughs> Ming Akid Pernah mimikakit okay. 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 nyanyi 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 hmm. Ramadan hmm. Ramadan lepas tu nak karaoke kawan-kawan hmm. saya cakap kan Ramadan hmm. okay. habis lama ni hmm. jadi apa pendapat ustaz-ustazah tentang karaoke <laughs> memandangkan 19 April nanti karaoke akan dibuka oh, yeah. yes. eh, dan kita dah pun <laughs> boleh karaoke dia suka sangat salah <laughs> ataupun tidak kita boleh berkaraoke pada bulan Ramadan menyanyikan lagu-lagu mungkin lagu Raihan ke mm -mm. lagu ST12 tapi kadang-kadang dekat -kadang, kadang -kadang kita tak ada lagu Raihan ada lagu Linkin Park saja mm. jadi tak ada tak, tak ada tak ada pilihan sebenarnya ustaz so -so. Slam gerimis merindu eh apa Mengundang. Oh, oh, ya. <laughs> lagu Slam anak <laughs> uh, kena tanya saya ya, ya macam ya. salah ya, ya. ataupun tidak hmm. waktu <laughs> orang kata tu Ya, masa ramalan kita kita lah. nak hiburan ah, sikit kita ah, ah. berkara okay hmm, lah Baik. Apa level hiburan hukum yang boleh? Hukum Ramadan, hukum Yelah dalam Ramadan <laughs> atau luar Ramadan, sesuatu hukum <laughs> sama ada dia dalam Ramadan atau luar Ramadan tetap sama. Contohnya oh. kalau hukum-hukum yang salah eh contohnya eh, ataupun ya. hukum yang mubah Kalau hukum yang sunat dia jadi pahala wajib Tapi kalau Daripada sudut perkara itu Di luar Ramadan Dia satu benda yang lalai Dalam Ramadan dia juga lalai mm. Cuma bezanya Kenapa orang selalu katakan Ramadan Kerana Ramadan adalah peluang Untuk orang Menggapai kebaikan Asik. Sehingga kan Kalau kita melakukan sesuatu yang lalai Tak semestinya karaoke Apa-apa saja yang melalaikan Kita Kita main bola ke lebih Kan uh, Ataupun kita gaming. Just lepak-lepak ke Gaming ke apa mm. lebih Dia terlepas peluang Untuk kita merebut Pahala ibadah Dan juga Rahmat uh, man Allah SWT. Dari sudut itu saja sebenarnya mm -hmm. yang mereka sebutkan rugi apabila sudah dibentangkan sesuatu yang banyak kita tidak merebutnya sedangkan di luar Ramadan tak ada tarawih. Mm, sedangkan masalah. di luar Ramadan tidak diwajibkan puasa sedangkan di luar Ramadan tidak dilipat gandakan sedangkan ini bulan turunnya al-Quran. Jadi yep. itu dari sudut kerugiannya saja bukan dari sudut haramnya lebih berdosa kalau dilakukan dalam Ramadan dan di luar. Bagus juga. Jadi lah, boleh karaoke lah sebenarnya. Apa dia? Ah? Bagus jugalah azamnya kawan. Juga. Ini kan Ramadan. Ha hmm. ah, maknanya Kan? Am Ama aruf lah tu. Oh iyalah. Saya Am nak kasi sokongan. Amak-amak lah tu dia hmm. buat. Dua tahun mereka tak buat operasi Ustazah. Hmm. Kita hmm. harus bantu. Hmm. Yalah. Hmm. Tak apalah Laki kalau ada... Kalau 19 hari bulan dah buka. Apa <laughs> salah tunggu lagi 2 minggu? Dah raya. Oh, raya hmm. baru kita karaoke tak ada rasa sebesar Oh ya. Yeah. <laughs> <laughs> eh <laughs> boleh <laughs> sebesar ha? Kalau kau ada chicken wing dia. Tu tak halal eh. Oh. oh. <laughs> tak jangan, kalau... jangan. Dia beli dia. kedai daripada kedai atas. Sampai dia markup harga dia jual jualan kau. Jangan was-was lah. Eh, eh, tapi tapi sama juga Oh na, ok lah Sama-sama Sama-sama juga Tadi macam pasal Ramadan Ni pasal solat pula Sebab hmm. solat ada yang mengatakan Macam yelah Bukan ada memang mengatakan Yang solat ni Menahan daripada Melakukan maksiat dan sebagainya yeah. mm. Tapi ada orang solat Ada juga buat maksiat Ada mm. orang buat maksiat Ada juga ada solat okay. Macam mana tu okay, macam Adakah mas... dia menegah Dari solat tu Menegah dari maksiat Ke maksiatan Macam mana Maaf cakap Ada juga teman lah Katakan ke kepada saya Yang dia pergi pangking Okay, okay. Balik, ha. bilik lah. ha. Balik bilik lah Balik ha. bilik lah yeah, Itulah istilahnya lah Istilahnya lah Itulah The mm-hmm. Jadi Apa yang mereka lakukan Saya pun tak nak tahu Aha. Tapi bila masuk waktu sembahyang Mereka sembahyang dalam Pangking Dalam biliknya lah Dalam ha. bilik ha. lah <coughs> Oh sembahyang ha. asal Oh Jadi macam mana tu Adakah bagaimana keadaan solat Macam tak? mana Ustaz Ustazah Pendapat Ustazah? lah mungkin pendapat, pendapat sahaja Adakah Ustaz lah. Ustaz terkejut dengan kebobrokan <coughs> keadaan no, eh. orang Saya, ini. Uh, betul pasal dia dia related eh dia hmm. punya soalan dengan ya, Sama, pasal solat ya. kan. Yeah. Jadi inna solat tanha anil fahsyah wal munkar. Dalam al-Quran Allah sebut sembahyang mencegah daripada fahsyah. Fahsyah tu memang jelas-jelasnya kalau cakap kalau kita cakap pasal dosa memang konteks huraian ayat Quran fawahish fahisha memang apa kongkek apa tadi pangking kalau pangking. mana pula saya keluar. Astagfirullah. tupak eh. Pangking tu dalam bahasa Hokkien tu pangking tapi maknanya adalah bilik. Oh okey. Oh, jadi jadi oh, fahsyat okay. tu hmm, adalah yeah. seksual punya perkara eh. Sama <laughs> up ni live eh. Ya ya. Tapi macam mana tadi ustaz nak kena tak payah. Tak apa, tak apa, tak kisah. Tak selaja. Pasal jima jima. Bukan jimat sorry zina. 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 zina, zina. Yeah. Betul, betul, betul. Oh, zina. betul betul betul. Betul maksud dia. Zina. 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 Yeah. Tak paking bukan paking bukan. Tak ah, paking bukan. Bukan paking tu bilik. Yang cakap tadi tu zina. Itu fahsyat. Itu fahsyat. Fahsyat. Memang khusus dosa-dosa dalam Al-Quran memang apabila Allah sebut uh, apa innahu fahishatan wasa'a sabila ya eh? ah. la taqrabuz zina innahu fahish fahisha wasa'a sabila ah. kalau perkataan fahsyah memang kategorinya adalah oh, oh, eh? apa uh, berzina oh, bukan, no, zina. adalah zina <laughs> adalah kong eh, tadi eh <laughs> Salah lah tadi Tahu Saya lah. Yang yeah, yeah, yeah. saya ketawa-ketawa Yang lain semua Kameraman ni Saya tu Terkejut lah Tak dapat nak Saya pasal dah dengar Ustaz Pang yeah, yeah. tadi Ustaz oh. bercampur-campur juga Okey Jadi jawab Pada tu Dia dekat okay, Dalam bilik dia Macam tu eh Masya Allah Berapa dia bayar tu Selalu berapa jam aja kan Mana sempat kan Terpaksa lah Ataupun gini Bila dia dah semayang apa yang boleh buat dia... Uh, melakukan maksiat. Hmm. Bila dia dah puasa... kenapa masih ada pembaziran... dalam dunia Islam? Syaitan dah berlenggu. Mungkin orang lagi banyak... pergi masjid. Tapi pembaziran... konsumerisme naik kan... dan sebagainya. Di sini penghayatan... kepada amalan tersebut tu penting. Hmm. Sembahyang yang dihayati... saya kasih contoh. Fawai lulil musallin. Celaka bagi orang yang sembahyang. Hmm. Akan sembahyangnya dia tu lalai. Adalah orang yang sembahyang. Dah tahu sujud... Yeah. tunduk. Tapi yatim, fakir, miskin... aru'aitaladhi yukadhibu bidin... fad yahuddu ala miskin dia tak hirau bermakna sembahyangnya tidak membentuk peribadinya hmm. maka itu yang Allah sebut celaka oh. dan lalai bagi orang sembahyang dalam konteks al-Quran Allah sebut wal muqiminas solah Allah sebut aqamus solah apa dirikan sembahyang ada orang yang betul-betul dirikan sembahyang ada orang yang melakukan sembahyang dia macam tadi fawailul lil musallin musallin yeah. ni dia boleh sembahyang tapi dia lalai dia boleh sembahyang tapi dia masih apa bergelora dengan maksiat jadi ini satu mujahadah untuk dia betul-betul mengenal diri dia istiqamah selalunya kalau dia dalam keadaan semayang bersih suci dia akan hatinya akan sukar untuk melaku, apa melalu, melakukan sesuatu yang dilau, uh, dilarang oleh Allah kerana hmm. dalam hadis Nabi pun Nabi sebut la yasnizani wa huwa wa huwa zani wa huwa Wah, mu'min, mu'min. Lah, tidak berzina seseorang sedangkan dia dalam keadaan dia beriman pada Allah mm -hmm. SWT jadi pada that state of keadaan mungkin dia lalai dan semayang dia tu hanya satu kewajipan jadi it will happen oh. uh, jadi kalau nak cakap pasal semayang dia diterima ke tidak ini jatuh dalam tajuk kul jiha dua tujuan yang berbeza seorang dia curi makanan tapi dia sedekahkan pada orang uh, ataupun seorang yang kita ambil contoh macam dia pakai baju curi yeah. dia pakai baju curi tapi dia semayang jadi baju curi tetap haram semayang mm. tetap sah Keadaan itu pun semayangnya tetap sah Tapi perbuatan zina dia ke apa tu Kalau dia buat tu Tetap haram I see kita Teruskan dengan pendengar-pendengar yeah. uh, kita Silakan dengan mm. soalannya Kita ada siapa ni? Pew Pew-pew pew, eh? ha, Kita ada Pew-pew Silakan Pew-pew Assalamualaikum, Assalamualaikum. Selamat malam Hello. Salam Ramadan Karim <laughs> Ramadan Karim hmm. Baik Boleh uh, buat panggilan okay. okay. uh, Ustaz, Ustaz. dia mana ni? Ustaz-ustaz Saya daripada Melaka uh. oh, oh Melaka, Melaka. Tama -tama. Melaka Maka, Saya rindu asam uh. pedas Hmm, silakan. Tak boleh. <laughs> Jumpa datang. Jumpa datang. Mm. Uh, okay. Uh, soalan saya simple je lah. Uh, dia antara uh, adab atau agama. Which one yang come first lah uh, Ustaz? Mm. Adakah dengan uh, dengan agama bila kita lebih beragama kita boleh abaikan adab sesama manusia? Mm -hmm. Ataupun adakah bila kita hanya ada adab uh, Eh means kalau kita ada adab kita lebih tinggi agama tu uh, boleh diabaikan lebih kurang macam itulah. Hmm. Macam kira orang tu beradab tapi tak solat lah gitu. Ah uh, betul. Uh, adakah dia, dia, dia dipandang lebih mulia hmm. uh, oh. pada orang yang ada agama lebih tinggi Macam itulah. Baik baik. Okay Masih. terima kasih anu. orang Melaka. soalannya. Masih. Masih. Ya, Assalamualaikum. Maaf apa apa kata tu dia punya um, view Anak. eh. Mm -mm mana Kena lebih dengan mana yang lebih oh, dapat darjat exactly. lebih-lebih ah mana yang lebih tinggi lah darjat eh mm. satu seorang yang beradab, beragama beragama, beragama okey beragama tapi tak beradab uh, tapi tak beradab mm. versus orang yang beradab beradab, beradab, beradab tapi, tak ada tapi agama, agama kurang, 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 kurang sikitlah mm. macam mana ni siapa yang dipandang lebih mulia ah, Saya saya kasih satu contoh eh mm. bagus yeah, saya, ya. saya dekat uh, satu masjid tu sekali yeah. saya tengah nak Uh, saya dah habis ngajar Lepas tu saya nak ada live lagi mm. So uh, Pegawai turut datang right. Terus uh, mm. Minta saya punya Meja tu So saya bangun mm. So terus angkat meja saya Dengan kursi sekali mm. saya, Dia bilang Ini kursi meja untuk Masuk masjidnya uh, Apa tu uh, Scan ke apa yeah, Safety yeah, yeah, yeah. ke apa Kat depan tu Trace together uh, uh, Trace together gitu. Jadi tak boleh uh, Trace together Jadi tak boleh pakai mm. Padahal itu meja kursi dari tadi kita dah pakai mengajar. Yeah, yeah. so saya rasa orang tu tak beradab walaupun dalam masjid saya bilang hmm. awak ni tak beradab ah oh ustaz oh, cakap macam itu? wow dia yang ambil je registrar kan jangan main-main saya terus cakap dengan dengan yang jaga <tuk> kelas saya pun saya bilang <tuk> saya tahu dengan uh, pegawai ni uh, tak beradab cara dia cakap macam kalau cakap baik-baik dengan kita pun dia cakap, terima, kita cakap eh. ini meja untuk sana uh, taruh di situ supaya jangan ambil padahal tiap-tiap minggu kita pakai meja yang sama So saya rasa tidak sepatutnya begitu dan uh, mak maknanya dia tak dia, dia cakap apa-apa. Dia cuma datang uh, saya nak ambil meja ni. Sedangkan saya tak tengah, tengah nak buat live yeah, tu. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah, mengajar yeah. kan? Jadi uh, itu macam gitu. Walaupun hmm. kau dekat situ tapi adab kau, kau, kau hmm. tak jaga. Hmm. Tetap uh, dipandang memang tak bagus lah. Lagi-lagi itu rumah. Jadi kalau kita tengok mufti kita yang lama selalu cakap itu uh, um, dalam masjid eh itu apa tembok-tembok uh, tu jangan kita hmm. bataskan uh, Islam tu dengan tembok-tembok yang ada hmm. uh, jadi uh, adab tu sangat-sangat penting ya. uh, jadi dia uh, nabi pun bila dia datang agama tu kepada masyarakat Mekah waktu itu uh, adab dia akan datang dulu orang kenal dia tahu orang yang betul. paling baik betul ya, uh, yeah. walaupun uh, banyak cerita yang kita nampak uh, kata uh, apa Allah bilang dia tu kenal Nabi tu lebih daripada orang kenal anak dorang tau mm, mm. Kan? Cuma yang membatasi Untuk mereka terima Nabi ni adalah Kerana memang tidak mahu menerima ajaran baru ni Ajaran baru tapi Untuk percaya pada Nabi Tetap orang percaya sampai ada yang letakkan Barang, harta untuk Nabi Simpan dengan Nabi walaupun dia, dia, dia tak percaya pada Nabi mm. Nampak tak? Adab dia Nampak. Adab kita tu sangat-sangat penting lah. Mm -hmm. Kalau misalnya sure. engkau tinggi macam mana pun, tapi kalau engkau duduk dekat tempat yang bagus pun, kalau adab kau tak ada, saya tetap akan cakap dengan dia, uh, mm -hmm. sorry eh, engkau punya adab tak, tak ada kat yeah. sini. Aku tak fikir kau siapa pun, tapi mm. adab kau mesti datang dulu. Mm. Karena bila engkau dekat situ, engkau tak ada adab, dia akan menunjukkan bahawa satu masjid tu uh, tidak membantu kau untuk jadi orang yang lebih baik dia akan dia akan terkena tau kepada agama adab tu sangat-sangat penting yeah. first impression orang bila datang dengan awak kan first impression awak apa mm -hmm. kan kita tak cakap kita siapa yeah. kita tak cakap ha, nama kita kita Islam ada orang yeah. Islam tak Islam pun kadang-kadang tak tak nampak beza mm. tapi adab dia kita sangat-sangat Puji -sangat lah terbaik yeah. kan itu yang membuatkan kita stick together kita kita kenal dia kita respect dia adablah mm. saya saya punya respon kepada PIU yang hmm. bertanya tadi Uh, adab dengan akhlak tu selari sebenarnya adab dengan agama tu sekaligus bagaimana kita mendefinisikan agama adakah sets of rules dari segi Uh, kewajipan semayang, puasa, ngaji, hmm. ataupun ada kepercayaan keimanan pada Allah, ataupun ada satu elemen ihsan bahawa Allah sedang menyaksikan apa sahaja tingkah laku kita. Jadi bila mana ini bersepadu, eh, bersepadu, maka terbentuk akhlak dan adab. Baginda Nabi bersabda, innama buaithu liutam mima akhlak. Aku diutus hmm. untuk menyempurnakan kesempurnaan akhlak. Yeah. Uh, ataupun dalam Al Quran, wa inna kalalal khulukin azim. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad di atas akhlak yang begitu agung. Jadi Adab itu sendiri agama. Jadi agama bukan hanya pengetahuan fikih, penghafalan al-Quran, ritual dan semata-mata. Tapi agama tu interaksi bersama manusia, bersama orang tersayang, uh, akhlak kita. Dan kalau saya ambil definisi Profesor Nakib al atas ataupun Imam Al-Ghazali, mereka mendefinisikan adab ataupun uh, sesuatu sebagai uh, meletakkan sesuatu pada tempatnya lah secara ringkas. Uh, dia macam perkara yang baik, tempat yang baik, kata-kata yang tepat, waktu yang sesuai, beradablah seseorang tersebut dan itu sebenarnya sekaligus dengan ajaran Islam itu sendiri. Jadi kalau tanya mana yang lebih baik, kedua-duanya selari, itu yang penting terbaik. Lah, yeah. kedua-dua yang penting. Ya. Yeah. Okey, okay. baik. Soalan seterusnya satu daripada last one kita, last one lah, last one. Silakan. Okay. Last, uh, seterusnya daripada uh, Hilwan, Hilwan Idros, silakan unmute yourself. Assalamualaikum. Waalaikumussalam. Ah, Elwan daripada mana da ni? Ya. Yeah. Dari yeah, US. Uh, oh, dari US. Saya di kawasan mana? Tennessee ataupun apa? Arkansas. Uh, Missouri. Missouri. Oh, Missouri. Yeah. Adakah anda dalam keadaan Sen happy ke Missouri? Tak ada. Ya, baik. -baik, -baik, -baik. St. Louis, Missouri. Okay, baik. Silakan dengan soalannya, Hiluan uh, so uh, soalan saya sebenarnya pasal timing lah. So hmm. timing um Uh, mengenai pasal bulan Ramadan. So dekat masalah dekat dekat US ni dia punya masjid masjid dia tak united. Asaf so azim. macam ada masjid ada <laughs> uh, masjid will say yang Ramadan tu start 2nd April. Ada lagi satu masjid like just like maybe like 15 minutes away. Dia will say Ramadan start third April sebab hmm. belum nampak anak bulan atau whatever. Pening, eh? Jadi hmm. yeah. Hmm. so then so me and my wife will choose to follow the masjid yang paling dekat or the one yang I always go solat Jumaat. dia hmm. say 2nd April. Habis same juga pasal timing ni, nanti time, time time hari raya pun sama. Nanti dia orang cakap, oh belum lagi raya, oh kena kena puasa lagi satu hari. Tapi lagi satu masjid, like just like nearer to me, will say, oh uh, puasa, uh, apa, raya besok. So hmm. that's, that's something confusing lah. So oh macam right. <coughs> lain-lain masjid hmm. will celebrate raya. Uh, want uh, nak tanya dia, the, um, the marker for uh, the celebration ataupun the start of the Ramadan punya festivities, is it determined by kiraan hisab ataupun determined by sightings? Moon Depends sightings. on the masjid. So hmm. other masjid will will menggunakan kiraan mm -hmm. ada masjid will follow the uh, Saudi the, uh, yeah. Saudi punya timing yeah. and the one ada, yep. the one that I'm following is following the Saudi punya hmm. ok ok masjid so, paling dekat yeah. lah yeah. Huh. so that's the masjid yang paling dekat yeah. so that's uh, something that I'm confused about then, uh, then pasal timing juga pasal uh, waktu subuh dengan maghrib Uh, ni pun sama boleh boleh jadi gaduh hmm. so, macam um, satu ada masjid cakap oh no 7.32 baru maghrib habis yeah. lain like, satu like it say oh 7.34 habis hmm. if you go to like uh, macam uh, the halal butcher kat sini nanti yeah. dia orang kasih-kasih flyer hmm. pasal ada timetable for the waktu solat kan nanti cakap oh no 7.30 lagi hmm. awal so <laughs> <laughs> I don't know how to follow which one. So in the end, I will follow ye? the longest hmm. one. Hmm. Um, and then I will just personally add a buffer one to two minutes just in case. Masjid hmm. yang anda ikut ni, mereka sunnah ke atau lain aliran? So uh, the one dekat masjid down I follow ni, orang more for orang ikut more Saudi. So kebanyakan Arab community kat situ. I see. Okay. So uh, orang ikut more Saudi punya lah. More Saudi, But, eh? Baik, terima kasih Hilwan. Uh -huh. Terima kasih. Terima kasih eh. Hilwan eh. Baik, terima kasih okay. Hilwan Coba daripada dia. Missouri, US. Mm. Ya, yeah, US orang US. Jadi soalan uh -huh. dia lebih kepada pelbagai pendapat uh, di uh, mengikut kelainan masjid. Masjid hmm. tu pendapat lain. Adakah ini pendapat mazhab yang berlainan? Mungkin masjid ni adalah mazhab uh, Syafi'i contoh yang sebelah Hambali ke dan sebagainya hmm. ke macam mana? Boleh jadi macam itu. Um ada macam-macam faktor eh yang hmm. boleh menetapkan perbezaan uh, pandangan dari sudut timing, timing eh timing dan hmm. juga sudut masuknya waktu Ramadan hmm. nabi hmm, kita bersabda sumu liruyati wa aftiru liruyati Berpuasa bila kau melihat anak bulan Dan berbukalah bila Ataupun berhari raya lah Bila kau melihat anak bulan syawal hmm. Jadi daripada perbincangan ini Ulama' ada macam-macam Apa Al-Khaitul Abiyad Al-Khaitul Aswad Mereka lihat Macam mana Waktu maghrib Waktu subuh hmm. Terjadi perbezaan Daripada ayat-ayat ini Disebabkan Bukan hanya tempat tetapi pegangan mereka terhadap seorang tu dah kena taruhlah satu orang dah nampak yeah. anak bulan Lepas tu kita percayai Jadi dah semua semua orang dekat negara tu Ataupun dekat seluruh dunia Adakah dah boleh puasa Sebab dah ada orang mm. yang nampak mm. Orang yang berwawanan lah Authority yang nampak right. Ataupun ada, ad, Perkiraan hisap pula Memang mengikut imkania ruqyah ni kita tak boleh nampak anak bulan. Jadi kita kena pakai hisap, kita kena pakai aturan hmm. yang telah ditetapkan. Jadi ini faktor-faktor perbezaan pandangan. Okay. Jadi nasihat saya Alhamdulillah kita kalau dekat Singapura dan sebagainya, kita apa mazhab kita mazhab mufti kita. Betul. Apa yang mufti kita tetapkan itulah yang kita, kita pegang. Ya. Hmm. Melainkan kalau kita memang alim ulama' lain tu semua kategori lain lah. Mujtahid ke atau apa, -apa tak la yuqalidul alimu aliman itu kaidah dia kalau memang betul alim tapi kalau kita awam seperti itu so itu sebab sebab waktu-waktu berbeza jadi apa yang ingin saya sarankan kalau dia dah mulakan Ramadan dengan mengang dengan salah satu pandangan hmm. jadi kalau itu jatuh Ramadan dia satu hari lebih awal daripada yang lain hmm. maka dia berhari raya mengikut pandangan tu tersebut juga oh. I see, oh. ikut sajalah kira, -kira. ikut meng mengelakkan daripada dia sampai berpuasa 31 hari Konsisten lah, hmm. konsisten pasal hmm. you Start early, hmm. 30, hmm. Uh, apa yeah. orang, orang dah, orang, you dah 30 hari, orang baru hari 29. So, Yalah. you tak boleh terus tukar hari raya lambat. You ikut hari raya seperti mana yang telah you tetap awal mulanya Ramadan tadi. Hmm. So, dia tak boleh act smart lah. Eh? Dia macam lambatkan Ramadan, awalkan hari raya. <laughs> dia tak boleh. Dia awal. <laughs> dia macam, kadang-kadang kadang macam, oh saya ikut yang sana pula. Boleh itu. kalau dia musafir. Contoh dia dekat Malaysia start lambat yeah. lepas tu dia pergi negeri Arab tiba-tiba ah. dah hari raya mm. maka dia kena ikut hari raya pada soal pada oh. orang semua dah beraya musafir yeah. boleh kat mana dia kat tempat yang dia berada itulah ah mm. uh, kalau dia lebih pendek boleh contoh dia kat sini uh, lepas tu dia pergi Australia ke pergi negara yang memang dah hari raya lebih awal takkan mm. yeah. masa dia tak boleh cakap aku lambat tak you ikut mana tempat you dah berada mm. tapi mm. ini dia tak berpindah kat mana-mana dekat dekat je kira-kira ya yeah. mm. yeah. so memang dalam keadaan misery lah eh. Jadi apabila <laughs> begitu ikut mana yang telah ditetapkan pada awalnya. Kerana apa yang masjid-masjid uh, tetapkan tu selama mana dia berlandaskan dengan syariat kita boleh mengikuti. Masalah dia hmm. tak ada satu uh, mazhab yang tetap di tempat seperti US ataupun tak ada satu badan yang memang berkanun yang mesti kita ikut. Hmm. You kalau dekat negara-negara seperti London eh dekat European countries they don't really have satu uh, sebahagian tempat dia tak ada satu badan yang you ikut. Nikah pun you nikah sendiri. Nikah, you, nikah sendiri cari Islam Baru you berdaftar under I see your, uh, Bila masuk air raya Bila zakat pun Dekat masjid tersebut Jadi kalau masjid tu Tetapkan sedemikian Ikut tak jadi masalah lah, Asalkan bila kita dah mula Ikut puasa dia Kita ikut air raya dia I see Ada eh, negara yang dekat Dekat kita pun Ada badan berautoriti Misalnya mm -hmm. so, kalau Indonesia pun dia Betul Dia ada uh, different juga Betul eh, uh, Muhammadiyah mungkin uh, mm -hmm. Beza dengan, dengan NU Nahlatul Ulama Pernah saya ingat Walaupun yeah. ada itu Dia ada Tetap mereka ikut uh, mana yang mereka yakin eh mm. uh, betul situ. saya masih ingat Indonesia ya. uh, uh, Keratan Akbar kalau bukan kata negeri yang tidak ada eh kat situ ini negeri yang ada uh. yeah. Pun, uh, saya betul. masih ingat keratan Akbar yang berlaku beberapa tahun yang lalu lama hmm. eh masa saya masih lagi merupakan seorang pelajar hmm. uh, yang mana seperti mana ustaz katakan hmm. uh, perbezaan dua kelompok hmm. berbeza kelompok terbesar hmm. di Indonesia hmm. uh, dan kemudian mereka berhari-hari pada hari yang berbeza hmm. agak weird sebagai peneliti dan observer daripada sini macam eh boleh ke berlakunya macam ni tapi dah pun dilaksanakan sedemikian hmm. kan tapi ini saya lihat apa yang berlaku uh, dan ada kalanya saya rasa a um, apa orang kata the take away wis daripada perkongsian teman-teman pendengar kami daripada luar negara hmm. uh, memberikan kita sedikit rasa kesyukuran yeah. yang mana di sini a uh, ukhuwah Islamiah dia ada um, ada kesatuan di sini yang kita lihat dan walaupun ramai yang akan mempertikaikan certain, certain things mereka, you know, commented certain things online dan sebagainya. Ini adalah antara perkara yang baik yang kita harus lihatlah. Perbadanan yang mantap, eh? satu leadership yang uh, kuat bermaksud bila diisytiharkan hari ini untuk kita berpuasa, isytiharkan hari ini untuk kita berhari raya, kita sebagai umat Islam di Singapura khususnya patuh dan juga ikuti Supaya you know There is so, ease of law yeah. Bayangkan seandainya Dalam situasi yang dialami oh, yeah. Oleh teman kami Hilwan tu Berada di sini Yang mana penduduk di Bedok Berhari Raya Satu hari lebih awal Daripada penduduk di Sengkang hmm. Kerana masjidnya berbeza oh, yeah. Dan kita Mula uh. pergi ke, uh, ke Pasar Gilang untuk membeli persiapan Hai puasa oh, uh, hari Satu hari lebih awal daripada penduduk di Jurong contohnya Sebab yeah. mereka berpuasa hari se selepas yeah. itu yeah. Ini bayangkan keadaan yang agak huru-hara yeah. yang bakal berlaku di Singapura ni Betul, Hari Raya kita pergi ke rumah mak kita Mak yeah. kita pula sambut Raya besok ah, Tapi kita Eh, dah datang? datang. <laughs> besok lah Raya <laughs> hmm, Tak lah, ni hari lah Baru solat Raya hmm. Macam mana tu eh Ya, yeah. betul yeah. Ini, ini kira cabaran lain-lain negara lah. Kita yeah. macam faham konteks kita, cara toleransi kita berbeza dengan negara-negara yeah. lain yang mana macam sebelah-sebelah saja. Hmm. Jadi dia akan menguji macam kadang-kadang kita tak tak begitu faham kalau sedangkan kita saja ada perbolahan sikit aja macam kita dah wah. Apatah lagi negara yang lain macam sebelah-sebelah, lain timing, orang yeah. dah buka dulu, ini belum buka dan sebagainya. Tapi yeah. kita rasa macam bersyukur juga dengan keadaan di Singapura yang terjaga dan sebagainya ada, kan. Ada Ada yang yeah. kat Singapura pun betul-betul tengok uh, itu yang macam Ustaz bilang eh Khaitul Abiat minal Aswa betul betul mm, yeah, kalau kita masih belum gelap sangat kita dah yeah. buka ikut kan ikut yang uh, azan kita yang kat Singapura mm -hmm. ada mazhab juga dekat dalam Singapura kita ni pun dia betul-betul tengok dah gelap sekali baru dia mm. dia buka boleh ha, saya tanya juga. sesuatu mm. ini berlaku di uh, negara jiran kita mm. berkenaan dengan uh, azan radio mm -mm. eh ada satu kali tu DJ tu Termain azan awal hmm. dan beberapa jemaah ramai eh yang mendengar siaran tu berbuka awal. Yeah, betul. Dan kemudiannya datangnya um, statement daripada seorang agamawan hmm. mengatakan mereka yang berbuka puasa berlandaskan permainan azan di radio tersebut yang dimainkan lebih awal semuanya puasanya batal. Hmm. Huh? Puasanya tidak diterima. Hmm. Oh. Sebab sepatutnya kita harus berbuka puasa berlandaskan timing Yeah. Uh, untuk waktu maghrib atau terbenamnya matahari which means uh, yang piawayan untuk menentukan hal ini uh, berbuka ataupun tidak bukan radio hmm. tapi adalah penelitian di luar daripada radio yeah. macam mana yeah. pendapat? Zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pernah yeah. seketika terjadi seperti ini bukan radio lah maknanya yeah. sudah masuk waktu ataupun belum mereka ada perselisihan mm, akhirnya mm. mereka berbuka kemudian datang orang orang kata eh sebenarnya baru aku nampak apa matahari itu terbenam mm. tapi mm. dah berbuka Sayyidina Umar kata okey tak apa perkara ini biasa saja jadi maknanya apa Sayyidina Umar memilih untuk mengqada bermakna mm. ulama yes, bersepakat mm. Apabila ada tidak yakinnya masuk waktu dan kemudian seseorang berbuka walaupun dalam 5 hingga 10 minit ya. yang berbeza maka sahabat Nabi punya pendekatan adalah mereka tetap qada. Hmm. Jadi ini yang membawa bukan hanya oh, saya tak tahu siapa ulama tu tetapi ini dalam fatwa wilayah persekutuan juga hmm. menyatakan sedemikianlah kalau konteks Malaysia kalau konteks Singapura mungkin berbeza pasal kita masuk betullah apa dia cakap tu. Ya. Kira batal lah kira. Puasa batal lah. Puasanya batal. Kita tak boleh cakap aku tak sengaja apa pasal penentuan waktu azan dan maghrib bukan pada radio. I Penentuan see. waktu azan dan maghrib atas ilmu seseorang itu oh mengetahui oh. Oh, bahawa sayang. waktu wow. solatnya. Tapi tak apa. Sebab hmm. itu saya nomor kata biasalah. Kodok aja. Hmm. Bermakna kamu tak berdosa. Hmm. Okay. Kamu tak berdosa. Nak kodok tu. Tapi, tapi dia dia puasa, balik. <laughs> dia puasa balik yeah. tu. Wow. Dia, main dia azan kat radio macam mana. Kan? Oh. Uh, dia, wajah. tapi ternyata salah tapi kenyataan. bukan aku eh tapi <laughs> uh, <laughs> muftinya keluarkan kenyataan untuk hmm. mereka yang sudah buat begitu untuk kadak semula tapi uh, yang main azan tu macam ni. ya itu sekali lagi eh <laughs> yang main azan <laughs> saya rasa dia dah minta maaf dia taruh kat facebook <laughs> dia semua <laughs> dia, <laughs> dia, <laughs> semua <laughs> dia <laughs> minta maaf dah <Tak> kena buang <laughs> dah dah tak ada, manusia kan <laughs> <Yeah>. <laughs> manusia, cuma yelah. kita konteks kita kat Singapura saya tak rasa 100% mesti kita jawab sedemikian kerana kita kena faham mereka di sana mungkin apa azan di masjid-masjid itu mungkin kedengaran mungkin dah jadi suatu perkara yeah. biasa sedangkan kita di Singapura Mungkin memang keyakinan kita pada masuknya waktu sebahagian daripada orang eh yeah. adalah radio. Hmm. Ah ha, itu itu yang dia punya pegangan. Hmm. Hmm. Sedangkan kalau orang yang bagi saya orang yang berpengetahuan bahawa pada waktu 7.14 masuknya waktu maghrib hmm. dan dia tahu pada waktu ketika itu 7.10 dan dia dengar bunyi azan, maka bagi saya of course batal. Hmm. Ah ha, itu kalau pandangan saya peribadi. So, Tapi dia kalau batal. dia memang tak tahu dan dia hanya berpandukan itu dengan keyakinan yeah. dan for your information saya dengar lah eh, radio pun uh, I'm not sure eh, mungkin mereka ada bufferkan sedikit. Oh ya. Yeah, ya yeah. yeah, bufferkan sedikit demi memberikan keyakinan pada waktu tersebut sebut orang yang tinggal dekat apa kawasan bukit mungkin dah nampak matahari terbenam sebab yeah, orang di kawasan rendah berfuh. kan uh. Uh, tapi jangan beritahu lah. takut kita beritahu oh dah lepas satu minit oh bermaksud tidak eh yeah, yeah. ni wallahualam tu harus kamu kaji sendiri pokoknya hmm. apabila seseorang hmm. itu dah yakin masuk waktu maghrib telah terbenamnya matahari yeah. maka dia dah boleh dah boleh makan hmm. tapi kalau dia menyandarkan keyakinannya kepada radio sedangkan dia tak tahu cara yang lain yeah. bagi saya personally dia tak tahu cara yang lain memang dia jahil Kan? Nak suruh kahdak lagi. Oh, mungkin kita terima lah. Tapi kalau dia tak tahu. Dia memang tak tahu Jahil kita terima. Lah. Tapi kalau dia tahu masuknya waktu maghrib bila? Bila azan maghrib dan bila terbit ter matahari radio tu cuma bantuan saja. Hmm. Maka bagi dia batal lah. Baik. Baik. Wow. Tapi untuk masyarakat umum kalau tak tahu dah tersalah tu mesti nak kena kadak lah. Betul. Betul. Nah. Ya, untuk jalan Semoga Allah maafkanlah semua eh insyaallah. Insya Insya Semoga, Semoga Allah maafkan DJ radio. Ya yeah. <laughs> yeah. itu yeah. tapi bukan saya bukan saya. Ya. Yeah. Bukan sengaja kan. Yeah. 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 Saya lambatkan <laughs> lagi dia. Dulu okay. saya dulu saya DJ radio saya tak main azan. Hmm. <laughs> Sebab saya adalah radio sekular. <laughs> tak boleh jawab salam pun. Ha saya jawab. Ha. Tapi jawab. saya kena marah. <laughs> hmm. Astaghfirullah. Ya iyalah. Uh. Tapi sekarang kita Dah ada podcast Kita jawab salam ya. Kita beri salam ha, Kita baca buat ngaji semua Buat NJU lagi <laughs> ah, Program eh. agama lagi Kita punya hiasan Ada ada ayat-ayat lah ya. Ya. Apa lah. maksud dia Nak ngaji ni eh, Ini e pendinding Jadi syaitan <laughs> tak masuk <laughs> ya. Dia pun Dia pun mekat dinding juga oh. Oh. Ya lah. hmm. Dia dibelenggu di dinding saja <laughs> Radius 2 meter Tak sampai Ustazah, Ustazah. Ustazah <laughs> Satu ayat ni Subhanallah Lagi hmm. satu Alhamdulillah Lagi satu Allahabar Yang ni Bismillahirrahmanirrahim. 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 bismillahirrahmanirrahim Baik, terima kasih lah, uh, bagi terima mereka ya. yang uh, berhamdallah bersama kami dan jangan lupa untuk sama-sama lah, kita ada peningkatan Alhamdulillah dalam uh, donation uh, untuk menguruskan pelajar-pelajar uh, untuk belajar agama Madrasah Percuma dari Nur Insan hmm. nju.sg garis mering donate terus uh, untuk memberikan uh, bantuan dan juga sokongan dan uh, setelah pun selesai NJU Live kali ini insyaAllah yeah. kita akan berjumpa di minggu hadapan insya live Allah. juga insyaAllah hmm. uh, dan saya akan Bersongkok pula lah bagi daya minggu hadapan hmm, Dan kita berjumpa hari Di terlupu. lain kesempatan Habis Azhar Saya akan berjeket Tak ada Memang sengaja-sengaja Dia come as you are Songkoknya so masih Dibelenggu <laughs> lagi <laughs> Baik sekian saja Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.